Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bertemu lagi kita dalam Hikmah Duha pada pagi ini, dan pada pagi ini insya-Allah kita akan mengupas pula tajuk berkaitan dengan beriman dengan hari akhirat. Kan kalau kita belajar dulu masa peringkat sekolah, kan sekolah rendah, sekolah prasekolah, kan pasti tazkir di peringkat prasekolah lah, maknanya kita akan didedahkan dengan rukun iman, kan. Dalam rukun iman ada satu rukun yang kita mesti percaya, iaitu apa? Beriman dengan hari akhirat. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan beriman dengan hari akhirat? Kalau dalam rukun iman yang 6 itu, kita percaya semua rukun iman kecuali satu, kita tak percaya beriman dengan hari akhirat. Maka kat sini akan menyebabkan iman kita jadi sifar, kosong, okay? Sebab mesti percaya dengan ke-6 rukun iman. Jadi beriman dengan hari akhirat ini ialah satu bentuk yang sangat susah untuk masyarakat Arab pada awal Islam untuk percaya. Kan mereka tidak meyakini akan adanya, akan datang suatu hari nanti segala amalan yang mereka lakukan di atas dunia ini akan dibalas dan akan dihisap. Mereka tak nak macam tu. Sebab apa? Sebab mereka rasa terkongkong, kan. Mereka rasa tak bebas untuk melakukan apa sahaja perbuatan yang memang dah menjadi kebiasaan mereka pada ketika itu. Itu sebab kalau kita lihat, kan, dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan beriman dengan hari akhirat ini sebahagian daripada tanda seorang itu berjaya kehidupan dia di dunia dan juga di hari akhirat. Dan kita melihat, kan, sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Baqarah, Allah kata apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Dan mereka ini beriman dengan kitab yang diturunkan kepada engkau wahai Muhammad, dan kitab yang diturunkan kepada engkau iaitu Al-Quran, dan yakin percaya akan adanya hari akhirat, dan mereka itulah golongan yang mendapat petunjuk. Dan akhir sekali Allah kata apa? Wa ulaika humul muflihun. Dan mereka itulah golongan yang berjaya. Kan? Jadi beriman dengan hari akhirat ini maknanya apa? Kita memasakkan keyakinan dalam hati kita bahawa akan datang, kan, kita akan melalui alam kubur, kan, kemudian kita akan dibangkitkan semula, kita akan dikumpulkan di mahsyar, kita akan menanti hisap kita akan menanti timbangan amalan kita akan menanti waktu ketika mana malaikat melemparkan buku catatan amalan kepada kita. Dan pada ketika itu bukan kita yang pilih, aku nak terima buku catatan ni dengan tangan kanan ke tangan kiri, tak. Tapi yang menentukan kita terima itu ialah amalan kita yang kita lakukan semasa di atas dunia, okay? Jadi ini yang kita kena pasakkan dalam hati kita, pentingnya meyakini akan adanya hari pembalasan. Supaya apa? Supaya kita punya tindakan kita lebih terpimpin, kan, lebih tersusun. Kita tak adalah aku nak buat macam ni lah terus buat, kan, sedangkan kita tak fikir akibat daripada perbuatan tersebut. Okey. Bagaimana caranya untuk kita nak meyakini akan adanya hari akhirat ni? Kan, jadi kalau kita lihat orang kafir, mereka sangat payah nak percaya pada hari akhirat. Sebab apa? Sebab benda tu tidak ada depan mata. Kan, ada pun kita orang beriman, maka tidak ada masalah. Sebab memang kita akan percaya dan memang kita akan kita meyakini kewujudan tersebut, kan, sebab kita beriman dengan Allah, kita beriman dengan apa sahaja yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran, kan. Berbeza dengan orang kafir, mereka tak percaya selagi benda itu tak berlaku depan mata, tak nampak depan mata, kan. Kalau katakan sekarang saya kata saya seorang saya dua orang kat sini, saya dah kembar, kan, penonton tak akan kata tak percaya. Sebab apa? Sebab memang tak nampak. Ya, nampak seorang aja, kan. Tapi kalau saya kata saya seorang, percaya sebab memang nampak seorang. Begitu juga dengan orang kafir, dia pun tak percaya sebab memang tak nampak. Kalau kita kata percaya tak tentang kewujudan syurga, kan, percaya tak tentang kewujudan neraka, kita akan kata, kita orang beriman, kita akan kata ya, percaya sebab kita beriman dan meyakini apa yang dibawa oleh Allah dan juga Nabi SAW. Tapi kalau kita tanya orang kafir, dia pun tak percaya. Sebab apa dia pun tak percaya? Sebab tak nampak, dia pun tak nampak syurga, dia pun tak nampak neraka, kan. Itu beza orang beriman dengan orang kafir. Itu sebab dalam Al-Quran memang banyak Allah datangkan, Allah akan iringkan beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat. Sebab pentingnya beriman dengan hari akhirat untuk menjamin amalan yang kita lakukan itu diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga kalau kita lihat, kan, dalam hadis Nabi SAW pun Nabi akan iringkan barang siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat, kan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun khairan aw liyasmut, ataupun man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu.
Kan? Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata perkara-perkara yang baik ataupun senyap. Kan? Tak ada benda nak cakap, senyaplah. Kan? Ataupun siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, Nabi kata, maka muliakanlah jiran tetangga dia, muliakanlah tetamu dia. Maknanya pentingnya keimanan kepada hari akhirat itu bagi membentuk rasa berhati-hati dalam melakukan apa sahaja tindakan yang kita nak lakukan di atas muka bumi. Kan, kalau tak timbullah pelbagai perkara yang kita nampak pada hari ini, berlaku pelbagai kerosakan. Kan, sebab apa? Sebab mereka tidak percaya kepada adanya hari akhirat. Jadi orang beriman tidak ada masalah untuk percaya. Bagi orang kafir memang susah untuk mereka percaya. Kan, jadi Allah kata mereka yang percaya itu ialah mereka termasuk dalam golongan yang berjaya kehidupan mereka di dunia dan juga di hari akhirat. Okey. Kemudian kita nak lihat juga macam mana kesan kalau seorang itu dia tidak percaya ataupun kesan kalau seorang itu dia percaya kepada hari akhirat. Tadi kita dah kupaskan kalau orang tu, individu muslim itu dia percaya akan adanya hari akhirat, maka kehidupan dia akan teratur. Dia akan ikut, dia akan hidup, dia akan melalui landasan-landasan yang betul. Dia tidak akan menyakiti orang lain di sekitar dia. Tapi bagi mereka yang tidak percaya, tapi kita sebagai muslim kita percaya, tapi sejauh mana kita mempraktikkan kepercayaan kita tu, kan? Contoh mudah kan, kata kalau kita masuk parking dan tersalah belok, kita tercalar kita sebelah parking kita tu. Jadi bila kalau orang tu dia meyakini akan adanya hari pembalasan, apa tindakan dia? Kan? Dia sama ada dia tunggu kereta sebelah dia, tapi lama lah nak tunggu kan. Siapa nak buat macam ni? Kan? Ataupun dia meninggalkan nombor telefon dia. Supaya apa? Supaya dia tidak dituntut nanti di hari akhirat. Kan? Berbeza dengan orang yang dia keyakinan dia kepada hari akhirat ini agak longgar. Dia takut lagi kepada hukuman dunia, kan? Dia akan lari macam tu je lah. Kan? Sedangkan dia akan ditanya dan diingatkan semula tentang perlakuan dia ketika dia melakukan perkara tersebut di atas dunia. Ini beza dia. Kalau tak, kita tak akan kita boleh melihat bagaimana aras keyakinan masyarakat kita dengan hari akhirat dengan kita melihat betapa banyak kerosakan yang berlaku di atas muka bumi ini. Kan, betapa banyak perkara rasuah, betapa banyak perkara berkaitan dengan memakan harta haram, berapa banyak penipuan yang dilakukan, sama ada secara langsung, secara kita sedar ataupun tidak sedar. Kan, jadi perkara ini adalah antara perkara yang perlu dielakkan. Cara nak elak macam mana? Dengan kita pasakkan bahawa akan datang, aku akan ditanya tentang perkara ini. Yang aku lakukan sekarang akan dipersoalkan di hari akhirat. Hak orang lain aku ambil pada hari ini akan dituntut kepada aku di hari akhirat. Ini yang kita kena pasakkan dalam hati kita dan masuk ke dalam pemikiran kita, dalam muhasabah kita sebelum kita melakukan sesuatu perkara. Dan kalau kita lihat, Islam ialah agama yang memandang kepada masa depan. Kan? Buktinya apa? Buktinya kita lihat bagaimana Sayyidatina Aisyah kan bertanya kepada Rasulullah SAW, tanya kat Nabi, wahai Nabi, kan sekiranya aku ditakdirkan berjumpa dengan malam Lailatul Qadar, kan doa apakah yang perlu aku baca? Kan? Maka Nabi akan kata apa? Kamu bacalah doa ini. Apa dia doanya? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kan? Nabi minta Aisyah supaya Allah minta supaya Aisyah diminta supaya Allah ampunkan dosa-dosanya. Itu yang pertama. Sedangkan kita tahu Aisyah ni isteri Nabi SAW. Kan dia jamin masuk syurga. Tapi kenapa Nabi suruh doa hak ni je? Kenapa tak suruh doa yang lain? Kan? Begitu juga bagaimana ketika Nabi minta Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Abu Bakar cari orang ni, Uwais Al-Qarni namanya. Kan? Umar tanya, wahai Nabi, apa yang perlu kami minta kepada Uwais kalau kami berjumpa dengan dia? Kan maka Nabi kata apa? Kamu mintalah supaya dia mendoakan kamu supaya Allah mengampunkan dosa-dosa kamu. Sedangkan kita tahu Umar, Abu Bakar ini merupakan mereka yang turut berperang di Badar, dan mereka yang menyertai peperangan Badar ialah antara mereka yang dijamin masuk syurga. Jadi untuk apa Nabi suruh juga Abu Bakar doa benda ini? Minta supaya Uwais Al-Qarni berdoa dengan doa supaya diampunkan dosa. Kan? Uwais ni ialah seorang tabi'in yang memang doalah apa saja doa dia akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi maknanya apa? Nabi kata akhirat nanti, kan, tidak ada perkara yang lebih penting melainkan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dijamin syurga atau dunia, doa juga supaya Allah mengampuni kita di hari akhirat, kerana itulah merupakan satu kemenangan yang besar bagi seorang individu muslim. Itulah jaminan kejayaan kita dalam kehidupan kita di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi mudah-mudahan kita dalam kalangan mereka yang sentiasa memandang jauh, memandang ke hadapan sebagaimana Rasulullah SAW menunjukkan contoh kepada kita. Mudah-mudahan Allah pimpin perjalanan kehidupan kita dan kita mendapat pengakhiran yang baik.
Cukup sekadar ini. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.